Ucapan penangguhan Ahli Yang Berhormat Senator Puan Asmat binti Hussein. Mohon Yang Berhormat Senator Puan Asmat binti Hussein untuk membacakan teks ucapannya. Terima kasih Tan Sri yang dipertua. Bismillahirrahmanirrahim. usul saya adalah berkenaan dengan pemerkasaan kuasa negeri. Sebagaimana dimaklumkan, Malaysia adalah sebuah negara persekutuan yang terbentuk daripada gabungan 13 negeri dan 3 wilayah persekutuan. Perlembagaan persekutuan jelas menyatakan kuasa eksekutif dan legislatif bagi negeri, persekutuan dan bersama. Peranan dan obligasi negeri dinyatakan dengan jelas dalam perkara 80. Tetapi di manakah peruntukan yang menggambarkan obligasi persekutuan terhadap negeri? Sekiranya persekutuan tidak memenuhi mana-mana peruntukan berkaitan bidang kuasa negeri atau kuasa bersama, apakah tindakan yang boleh diambil oleh negeri mengikut perlembagaan? Apakah indikator dan agensi yang memastikan pengagihan dan penyaluran kewangan dalam bidang kuasa bersama kepada negeri-negeri dalam perkara 82 dipatuhi dan dimanfaatkan sepenuhnya? untuk pembangunan rakyat dan negara. Antara perkara-perkara dalam kuasa bersama ialah kanak-kanak, belia dan wanita. Dari segi operasi contohnya, ada agensi daripada persekutuan ditubuhkan di negeri-negeri tetapi tidak diselaraskan dengan agensi di peringkat negeri. Ada agensi di negeri membuat lantikan politik untuk masuk kepentingan pentadbiran dan hasrat negeri. Kesannya, peruntukan untuk perkara, perkara yang sama terbeban di pihak persekutuan dan negeri Walaupun ia boleh diselaraskan dan beban kewangan dapat diminimakan. Apakah sudah ada inisiatif di pihak kerajaan untuk menilai dan menganalisa isu ini bagi reformasi perbelanjaan melibatkan kewangan persekutuan dan negeri? Apakah rundingan dengan negeri dalam hal bidang kuasa bersama suatu kewajipan atau pilihan? Sejauh mana pula kewajipan persekutuan berunding dengan negeri-negeri dalam kes contohnya Perjanjian Malaysia 1963? Sekian terima kasih. Terima kasih yang berhormat saya sekali lagi mengucapkan banyak terima kasih kepada keluarga saya dan umat yang tunggu saya sampai akhirnya ini. Dan cara bicara tadi saya rasa very sangat terbaiklah. Puas hati. Seorang orang lama orang tua tu rasa wah, rasa saya senang hati. Kalau saya tinggal pun wah kita ada tokoh-tokoh yang baik yang prihatin, yang pemimpin-pemimpin yang tidak sombong yang bagus. Penuh dengan kebajikan. Itu dia tadi. Dan selalu bersyukur. Nah, pimpin saya senang Tidak Dan juga mendengar pendapat hujah-hujah yang baik. Dengan baik dan berhujah dengan baik. itu sangat baiklah. Satu cari ciri pemimpin. Dengar. You have to be a good listener. itu juga tak Jadi yang hormat. Saya hormati sekalian lagi. Alali yang berhormat mesyuarat Dewan hari ini ditangguhkan sehingga jam Oh, sorry, maaf. Sila, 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 Terima kasih saya ucapkan kepada tuan yang Dipertua di atas kebenaran masa yang diberikan dan saya ingin mohon masa yang agak mencukupilah untuk menjelaskan jawapan kepada yang, yang berhormat senator Asma yang telah pun membangkitkan usul yang berkenaan sebentar tadi tuan yang Dipertua, sesungguhnya kerajaan khususnya jabatan perdana menteri amat menghargai dan mengucapkan terima kasih kepada yang berhormat senator Puan Asma Husin yang telah mengemukakan usul ucapan penangguhan berkaitan kuasa eksekutif dan legislatif antara persekutuan dan juga negeri. Tuan Yang di-Pertua, penjelasan terhadap isu yang dibangkitkan oleh ahli yang berhormat adalah seperti berikut. Yang pertamanya persoalan di manakah peruntukan yang menggambarkan obligasi persekutuan terhadap negeri dan apakah tindakan yang boleh diambil oleh negeri mengikut perlembagaan. Sebagaimana yang sebagaimana ahli yang berhormat sedia maklum, Malaysia mengamalkan konsep persekutuan ataupun federalisme yang bercirikan kerajaan pusat dan pada masa yang sama negeri-negeri mempunyai kuasa autonomi dalam perkara tertentu. Konsep federalisme diterjemahkan melalui pembahagian kuasa perundangan antara parlimen dengan badan perundangan negeri serta pembahagian kuasa eksekutif antara persekutuan dengan negeri. Prinsip ini telah dinyatakan melalui peruntukan Perlembagaan Persekutuan, khususnya di dalam bahagian yang ke-6. Perlembagaan Pembahagian kuasa perundangan antara kerajaan persekutuan dengan kerajaan negeri diperuntukkan dengan jelas di bawah perkara 74 Perlembagaan Persekutuan dan juga dalam jadual ke-9 Perlembagaan Persekutuan. Kuasa perundangan parlimen disenaraikan dalam senarai persekutuan dalam jadual ke-9 kepada Perlembagaan Persekutuan sementara kuasa perundangan dewan undangan negeri bagi kerajaan negeri pula disenaraikan dalam senarai negeri kedua-dua parlimen dan dewan undangan negeri mempunyai kuasa perundangan secara bersama bagi perkara yang dinyatakan dalam senarai bersama perkara 76 perlembagaan persekutuan memberikan kuasa kepada parlimen untuk membuat undang-undang bagi negeri-negeri negeri mengenai apa-apa perkara dalam senarai negeri hanya dalam hal-hal yang berikut yang pertama bagi maksud melaksanakan apa-apa treaty perjanjian atau convention antara persekutuan dengan mana-mana negara lain atau apa-apa keputusan sesuatu organisasi antarabangsa yang dianggotai oleh persekutuan atau bagi maksud menggalakkan keseragaman undang-undang antara dua negeri ataupun lebih? Atau jika diminta sedemikian oleh Dewan Undangan mana-mana negeri? Perkara 76A Perlembagaan Persekutuan juga memberi kuasa kepada Parlimen untuk memperluas kuasa perundangan negeri. Apa-apa perkara yang mengenainya, badan perundangan negeri dibenarkan oleh Akta Parlimen untuk membuat undang-undang hendaklah bagi maksud perkara 79 iaitu perjalanan kuasa perundangan bersama perkara 80 pembahagian kuasa eksekutif dan perkara 82 pembiayaan perbelanjaan bagi perkara dalam senarai bersama dikira berkenaan dengan negeri tersebut seolah-olah perkara itu merupakan perkara yang disebut dalam senarai bersama Tuan yang dipertua, selanjutnya perkara 80, Perlembagaan Persekutuan pula memperuntukkan mengenai pembahagian kuasa eksekutif persekutuan dengan negeri dan bukannya peranan dan obligasi negeri seperti yang dinyatakan di dalam usul. Perkara 80 Perlembagaan Persekutuan antara lainnya memperuntukkan bahawa kuasa eksekutif persekutuan meliputi segala perkara yang mengenainya parlimen boleh membuat undang-undang dan kuasa eksekutif sesuatu negeri meliputi segala perkara yang mengenainya badan perundangan negeri itu boleh membuat undang-undang. Seterusnya, perkara 80 kurungan 2, Perlembagaan Persekutuan turut memperuntukkan bahawa kuasa eksekutif persekutuan tidak meliputi apa-apa perkara yang disebut satu persatu dalam senarai negeri kecuali setakat yang diperuntukkan dalam perkara 93 iaitu siasatan tinjauan dan perangkaan perkara 94 kuasa persekutuan berkenaan dengan rakyat negeri dan perkara 95 pemeriksaan aktiviti negeri Kuasa eksekutif persekutuan juga tidak meliputi apa-apa perkara yang disebut satu persatu dalam senarai bersama. Kecuali setakat, kecuali setakat yang diperuntukkan oleh undang-undang persekutuan atau negeri. Bagi hal perkara dalam senarai bersama, sekiranya undang-undang persekutuan atau negeri memberikan kuasa eksekutif kepada persekutuan, undang-undang itu boleh berbuat demikian dengan menyingkirkan kuasa eksekutif negeri itu. Manakala perkara 80 kurungan 4, Perlembagaan Persekutuan pula memperuntukkan bahawa undang-undang persekutuan boleh membuat peruntukan supaya kuasa eksekutif sesuatu negeri hendaklah meliputi pentadbiran mana-mana peruntukan tertentu dalam undang-undang persekutuan dan boleh bagi maksud itu memberikan kuasa kepada dan mengenakan kewajipan pada mana-mana pihak berkuasa negeri itu. Oleh yang demikian, pembahagian kuasa perundangan dan eksekutif antara kerajaan persekutuan dengan kerajaan negeri diperuntukkan dengan jelas di bawah perlembagaan persekutuan. Ia jelas menunjukkan jaminan hubungan kerajaan persekutuan dan juga kerajaan negeri di bawah sistem persekutuan yang diamalkan di Malaysia kedua-dua parlimen dan kerajaan kedua-dua parlimen kerajaan persekutuan dan badan perundangan negeri ataupun kerajaan negeri hendaklah melaksanakan kuasa masing-masing menurut peruntukan perlembagaan persekutuan namun sekiranya kerajaan negeri merasakan bahawa Kerajaan Persekutuan telah membuat undang-undang mengenai perkara di bawah senarai negeri ataupun tindakan yang dibuat oleh eksekutif persekutuan yang melanggar kuasa negeri di bawah perlembagaan persekutuan maka kerajaan negeri boleh mencabar kesahan tindakan tersebut di mahkamah persekutuan selaras dengan perkara 4 dan 128 perlembagaan persekutuan. Dalam hal ini Perkara 4 perlembagaan persekutuan memperuntukkan mengenai kedudukan tertinggi perlembagaan persekutuan dan apa-apa undang-undang yang diluluskan selepas hari merdeka yang tidak selaras dengan perlembagaan ini adalah tidak sah setakat ketidakselarasan itu. Manakala perkara 128 perlembagaan persekutuan memperuntukkan bahawa hanya mahkamah persekutuan mempunyai bidang kuasa untuk menentukan persoalan sama ada sesuatu undang-undang yang dibuat oleh parlimen atau badan perundangan sesuatu negeri adalah tidak sah atas alasan bahawa undang-undang itu membuat peruntukan mengenai sesuatu perkara yang mengenainya parlimen atau mengikut mana-mana yang berkenaan badan perundangan negeri itu tidak mempunyai kuasa untuk membuat undang-undang dan pertikaian atas apa apa soalan apa apa soal lain antara negeri dengan negeri atau antara persekutuan dengan mana mana negeri. Isu yang kedua yang diusulkan oleh yang berhormat senata asma sebentar tadi ialah persoalan mengenai apakah indikator dan agensi yang memastikan wang pengagihan dan penyaluran keuangan dalam bidang kuasa bersama kepada negeri-negeri dalam perkara 82 Perlembagaan Persekutuan dipatuhi dan dimanfaatkan sepenuhnya untuk pembangunan rakyat dan negara. Tuan Yang Dipertua, per per pembiayaan perbelanjaan yang berhubungan dengan perkara dalam senarai bersama jelas diperuntukkan di bawah perkara 82 perlembagaan persekutuan jika mana jika mana-mana undang-undang atau tindakan eksekutif yang berhubungan dengan apa-apa perkara yang disebut satu persatu dalam senarai bersama melibatkan perbelanjaan melainkan jika dipersetujui selainnya beban perbelanjaan itu ditanggung oleh persekutuan jika perbelanjaan itu berbangkit sama ada daripada komitmen persekutuan atau daripada komitmen negeri yang diaku janjikan mengikut dasar persekutuan dan dengan kelulusan khusus kerajaan persekutuan dan oleh negeri atau negeri-negeri yang berkenaan jika perbelanjaan itu berbangkit daripada komitmen negeri yang diaku janjikan oleh negeri atau negeri-negeri itu atau kuasa negeri ...atau negeri-negeri itu sendiri. Peragihan beban keuangan tersebut... ...boleh dipersetujui selainnya... ...sekiranya perkiraan dibuat... ...antara kerajaan persekutuan... ...dan kerajaan negeri di bawah perkara 80-5... ...perlembagaan persekutuan. Berhubung dengan peruntukan... ...bagi pembayaran berkenaan... ...dengan apa-apa kos yang dilakukan di bawah perkiraan bagi perlaksanaan apa-apa fungsi oleh pihak berkuasa pada satu pihak bagi pihak berkuasa pada pihak yang satu lagi namun perkiraan tersebut adalah tertakluk kepada mana-mana peruntukan undang-undang persekutuan dan juga undang-undang negeri sekiranya mana-mana undang-undang persekutuan dibuat untuk memberikan kuasa eksekutif atau apa-apa fungsi kepada pihak berkuasa negeri di bawah perkara 80 4 Perlembagaan Persekutuan, perkara 80 6 Perlembagaan Persekutuan juga memperuntukkan bahawa kerajaan persekutuan hendaklah membuat apa-apa pembayaran kepada negeri sebagaimana yang dipersetujui antara persekutuan dengan negeri itu. Oleh yang demikian, Peruntukan undang-undang berkenaan dengan perbelanjaan melibatkan keuangan persekutuan dan negeri adalah jelas di bawah perlembagaan persekutuan. Isu berkenaan dengan pengagihan dan penyaluran keuangan serta agensi di peringkat negeri merupakan satu isu dasar dan pelaksanaan di bawah kementerian atau jabatan yang bertanggungjawab bagi perkara yang berkenaan. Selain itu, Perkara 108 Perlembagaan Persekutuan memperuntukkan mengenai penubuhan Majlis Keuangan Negara yang terdiri daripada Perdana Menteri, mana-mana menteri lain yang ditetapkan oleh Perdana Menteri dan seorang wakil dari setiap negeri yang dilantik oleh Raja atau yang di Pertuan Negeri. Di bawah Perkara 100, Perkara 108-4 Perlembagaan Persekutuan, adalah menjadi kewajipan kerajaan persekutuan untuk berunding dengan Majlis Keuangan Negara berkenaan dengan yang pertama pemberian yang dibuat oleh persekutuan kepada negeri-negeri, kedua penyerahakan kepada negeri-negeri keseluruhan atau apa-apa bahagian hasil daripada apa-apa cukai atau fee persekutuan, ketiga keperluan penjamin tahunan persekutuan dan negeri-negeri dan penjalanan kuasa meminjam persekutuan dan negeri-negeri itu. Keempat, pembuatan pinjaman kepada mana-mana negeri. Kelima, pembuatan rancangan pembangunan mengikut perkara 92. Keenam, perkara-perkara yang disebut dalam butiran 7 kurungan F dan G senarai persekutuan. Ketujuh, apa-apa cadangan untuk membawa rang undang-undang bagi suatu undang-undang yang disebut dalam fasal kurungan 2 perkara 109 dan fasal kurungan 3 atau 3A perkara 110. Dan yang ketujuh, apa-apa perkara lain yang berkenaan dengannya perlembagaan persekutuan atau undang-undang persekutuan membuat peruntukan bagi mengadakan rundingan dengan Majlis Keuangan Negara. Seterusnya berdasarkan perkara 108-5, Perlembagaan Persekutuan Kerajaan Persekutuan juga boleh merundingi Majlis Keuangan Negara berkenaan dengan apa-apa perkara lain, sama ada atau tidak perkara itu melibatkan soal keuangan dan kerajaan sesuatu negeri boleh merundingi majlis tersebut berkenaan dengan apa-apa perkara yang menyentuh kedudukan keuangan negeri itu. Oleh itu, apa-apa perbincangan atau rundingan mengenai hal perkara yang melibatkan keuangan boleh diadakan oleh kerajaan negeri bersama kerajaan persekutuan dalam majlis keuangan negara. Di dalam usul yang dikemukakan tadi juga, Perkara ketiga yang disentuh ialah adakah rundingan dengan negeri dalam hal bidang kuasa bersama suatu kewajipan ataupun pilihan. Sejauh mana pula kewajipan persekutuan berunding dengan kerajaan berunding dengan negeri-negeri dalam kes perjanjian Malaysia 1963. Dalam hal ini berdasarkan kepada perkara 74 kurungan 1 dan 2, perlembagaan persekutuan kedua-dua parlimen dan badan perundangan sesuatu negeri boleh membuat undang-undang mengenai apa-apa perkara yang disebut satu persatu dalam senarai bersama jadual 9 perlembagaan persekutuan perjalanan kuasa perundangan bagi hal perkara dalam bidang kuasa bersama diperuntukkan di bawah perkara 79 perlembagaan persekutuan berdasarkan kepada perkara 79 kurungan 1 Perlembagaan Persekutuan, suatu rang undang-undang atau pembindaan kepada rang undang-undang berkenaan dengan mana-mana perkara di bawah senarai bersama hendaklah diperakui oleh pegawai pengurusi Majlis Parlimen atau pegawai pengurusi Dewan Undangan di mana-mana negeri yang berkaitan. Setelah diperakui Berdasarkan Perkara 79 Kurungan 2, Perlembagaan Persekutuan, sesuatu rang undang-undang ataupun pindaan tersebut tidak boleh diteruskan sehingga 4 minggu telah berlalu selepas penyiarannya. Melainkan jika pegawai pengurusi itu membenarkan rang undang-undang atau pindaan itu diteruskan atas alasan keterdesakan. Setelah berpuas hati bahawa kerajaan negeri atau mengikut mana-mana yang berkenaan kerajaan persekutuan telah dirundingi. Walaupun rundingan dengan kerajaan negeri bukan merupakan suatu kewajipan, bagi mana-mana rang undang-undang di bawah senarai bersama dibuat oleh kerajaan persekutuan melainkan kehendak di bawah perkara 79 kurungan 2 perlembagaan persekutuan, rundingan sedemikian adalah wajar dibuat selaras dengan konsep federalisme yang diamalkan di Malaysia. Perkara yang sama turut terpakai sekiranya kerajaan negeri yang mencadangkan rang undang-undang tersebut dan rundingan sewajarnya dibuat dengan kerajaan persekutuan. Selain itu, terdapat forum yang ditubuhkan secara khusus melalui undang-undang yang melibatkan hal perkara dalam senarai bersama. Sebagai contoh, dalam perkara berkaitan perancangan bandar dan desa butiran 5 senarai bersama jadual 9 perlembagaan persekutuan Majlis Perancangan Fizikal Negara telah ditubuhkan di bawah Akta Perancangan Bandar dan Desa 1976 Akta 172 Terdapat juga rundingan yang diadakan oleh kerajaan persekutuan dengan kerajaan negeri secara pentadbiran bagi membincangkan perkara yang melibatkan hubungan persekutuan dan negeri seperti mesyuarat menteri-menteri besar dan juga ketua-ketua menteri. Tuan yang dipertua, akhirnya seterusnya berhubung dengan hal perlaksanaan perjanjian Malaysia 1963 berdasarkan konsep federalisme, kuasa-kuasa kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri Sabah dan Sarawak diperuntukkan dengan jelas dalam jadual kesembilan perlembagaan persekutuan negeri Sabah dan Sarawak turut menikmati hak-hak istimewa lain yang dijamin di bawah perlembagaan persekutuan selaras dengan pelaksanaan perjanjian Malaysia 1963 bagi menjamin kepentingan Sabah dan Sarawak dalam perjalanan kuasa dalam penjalanan kuasa-kuasa dan hak istimewa tersebut Pelbagai rundingan telah dibuat antara kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri Sabah dan juga Sarawak. Termasuklah rundingan di bawah jawatan kuasa khas Kabinet untuk menyemak pelaksanaan Perjanjian Malaysia 1963 sebelum ini yang kini dipantau oleh Majlis Khas mengenai Perjanjian Malaysia 1963. Sekian terima kasih Tuan Yang Dipertua. Terima kasih yang berhormat dan maaf di pintu tadi ya dan terima kasih yang berhormat Datuk Sabudin bin Yahya Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri